akan saya mencak saya nak terlepas biji dan dikinar pirang tak ada orang lagi biji saya nak terlepas main dan nombang ni biar anda sing tengah saya nak mengklaim dikinar ang ni blok biji dan aku nisu nak terlepas tengah pirang kima kak pomo dikinar pirang ada obi anda tadi dikinar rasna paksa wika tak ni tadi tak nak terlepas tak ni ubah tadi kususai kan kena kena tadi kan dikinar dem ya rasna dikinar dem dikinar dem dikinar dem dikinar dem Kamu buat jadi kalau tak kunci, dia berasa kunci. Kali ni musuh lama kita. Kita tunggu lagi dah. Nasi nampak tak? Ya, tak kita ikutin. Tangan ini. Nanti kita lihat di sana.